Seorang pemandu sambilan warga Romania berusia 21 tahun dijatuhkan hukuman gantung sampai mati atas kesalahan mengedar hampir 1.5 kilogram dadah syabu di Sepang tahun lalu. Hakim Tok Akhtar Tahir menjatuhkan hukuman terhadap lelaki itu, Alexandru Golongan, 21 tahun, yang didakwa mengedar dadah di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur pada jam 11.55 pagi 26 Jun 2012. Bagi kesalahan itu, dia didakwa mengikut Seksyen 39B-1-A Akta Dadah Berbahaya 1952 yang membawa hukuman mati mandatory jika sabit kesalahan.